Hak orang bersalah itu bukan dikondem, bukan dihina, tapi diperbetulkan kesalahannya supaya dia tidak berbuat kesalahan. Hal yang wajar seseorang itu berbuat salah karena kita manusia. Yang tidak wajar kalau tidak mahu mengaku salah dan tidak mahu memperbetulkan kesalahan. Yang lebih teruk menganggap salah itu betul. Dengan dasar kebebasan, freedom, ini tubuh badan saya punya, terpulang kepada saya nak buat apa saja. No. Dalam hal ini kita tidak boleh untuk berkonsepkan seperti itu sebagai seorang Muslim dan mukmin. Kita ada Quran, kita ada hadis, kita ada panduan yang wajib kita taat apa yang disuruh. Rubel. Yes. This episode is brought to you by Jam and Sons General Contractor, Sharikot, Renovasi, Romaho, Milk, Malayo, Anak Melayu. Jujur, Amanaho, Jujur, amanah. Amanaho dan Istiqomah. Yes. Instagram, Facebook, TikTok, and Jamesons Underscore SG. Look camera first. SG call 69007960. Kita jumpa lagi dalam rancangan Our Next Guest. Terima kasih kerana menonton. Soalan seterusnya kita akan berikan kepada manusia-manusia yang mulia di Geylang Serai. Soalannya adalah, siapakah manusia yang pertama yang dikhatankan ataupun yang disunatkan? Siapakah dia? Kita tanya orang. Let's go. Nabi first yang sunat dulu. Ini kira dah mendalam ni, saya tak kurang pastilah ini kan. Tak apa, Cik. Terima kasih, Cik. Terima kasih. Cik, minta maaf, Cik. Saya nak tanya je tentang Nabi. Banyak-banyak Nabi. Nabi mana yang khatan dulu? Yang sunat dulu? Rasa-rasa siapa? Simple question. Thank you. We are doing our Sautuddin right now. So nak tahu, okay, very simple question. Banyak-banyak Nabi, of all 25 Rasul, tak tahu cakap tak apa, kalau tahu cuba Okay. Nabi mana yang berkhatan dulu? Kalau nak ikut Nabi Adam ya dululah. Nabi Adam Salah, Cik. Terima kasih kerana mencuba. Terima kasih. Saya tak tahu. Tak tahu Saya kurang pasti. Terima kasih. Terima kasih. Nice to meet you. Thank you. Okay, bye-bye. Cik, saya nak tanya soalan. Kalau betul, saya bayarkan pembelajaran Cik. Ni pasal Nabi je. Boleh? Kalau betul, I will pay everything for you. Okay, kan? Cik tengok sana Banyak-banyak Nabi. Nabi mana yang berkhatan dulu? The first Nabi yang sunat. Nabi Muhammad lah. Salah. Tapi terima kasih. Kalau betul aku belanja sih. Nasib baik tak betul juga. Dia ambil barang banyak. Tak ikhlas lah kira. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bertemu sekali lagi dalam sambungan bersama our next guest pada kali ini, iaitu Habib Ali Zainal Abidin. Masya Allah, soalan-soalan yang diketengahkan memang ramai sangat-sangat yang disoal. Tapi kita ambil yang perlu saja, yang ataupun bermanfaat bagi mereka yang menonton. Baik, ni ada satu, ni soalan ni bukan soalan daripada orang pun, soalan daripada saya sendiri. Soalan saya. Kadang-kadang saya terfikir, zaman sekarang ni kita ada pelbagai cabaran. Cabaran yang dihadapi oleh zaman sekarang pastinya berlainan daripada zaman-zaman dulu, zaman-zaman Rasulullah dan sebagainya. Tapi ni cabaran dia ada lain sikit. Packaging dia lain. Cabaran dia sama, mungkin packaging dia lain. Dia soalan macam gini, Bib. Ana ada seorang kawan. Ana tahu kawan Ana ni orang yang baik hati. Sebab kita kenal dia daripada awal lah kita kenal dia. Tapi dia berubah menjadi, dia orang dia lembut. Karakter dia lembut. Bila dia lembut sangat. Bila lembut sangat, awal dia memang seorang lelaki, dia dah jadi lembut ke arah yang perempuan pula. Dengan pakaian dan sebagainya. Namun, kita tahu orang dia orang baik. Dia bukan dia tak menyakitkan hati orang, dia tak buat jenayah dan sebagainya. Tetapi karakter dia, pribadi dia. Kita dapat lihat perubahan dia. Daripada pakai seluar, sekarang pakai skirt.
kan, daripada skirt dia mula bawah lutut, lepas tu sekarang atas lutut pula dan sebagainya. Jadi macam mana Beb, kalau kita ada kawan-kawan seperti ini yang dia berubah, bukan berubah pendek cerita dah berubah jantina lah, tapi kita tahu dia baik Beb orang dia. Macam mana Beb? Ya kita berkonsepkan dalam kita punya kehidupan ini untuk menjadi seorang yang memberi manfaat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Dan sebaik-baik manfaat kepada orang dan kepada teman adalah bila kita menjadi sebab manfaat perubahan kepada teman itu daripada keadaan yang baik kepada yang lebih baik, atau daripada keadaan yang tidak baik menjadi baik. Okey. Itu konsep kita punya kehidupan dalam persahabatan, baik dalam keluarga ataupun dalam dunia kita bersahabat. Melihat kepada fenomena yang seperti ini, kita asas yang perlu menjadi landasan dalam kita untuk bersikap kepada sesiapapun juga adalah batasan syariat itu sendiri, dan sopan santun yang ditunjuk ajar oleh baginda Rasulullah SAW. Karena dua hal ini sumbernya itu wahyu. Penilaian masyarakat bukan menjadi satu ukuran. Klaim masyarakat bukan menjadi satu hukum. Tapi yang menjadi klaim dan hukum itu adalah syariat daripada Allah atau daripada Rasulnya. Dan kita sebagai hamba hanya patuh dan taat, dan itu hakikat agama. Buat apa yang disuruh, jangan buat apa yang dilarang. Itu komitmen kita dalam kita punya agama, komitmen kita dalam kita punya janji, ikrar kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ketaatan kita kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Beberapa hal yang perlu untuk diperhati dalam hal ini, masyarakat, setiap insan tak ada yang terlepas daripada kesalahan. Ya. Walaupun seseorang itu banyak berbuat kebaikan, tapi mungkin senyap-senyap dia buat benda yang tak elok juga, tanpa diketahui oleh orang lain. Sama juga bila ada orang yang berbuat kebaikan, tutur katanya baik, akhlaknya baik, persahabatannya pun baik, tapi ada sifat-sifat yang tidak baik seperti yang disebutkan oleh Cik Din sebentar tadi. Jadi untuk mendapatkan atau memandang orang sempurna dalam segala halnya tidak ada, kecuali Rasulullah SAW saja yang sempurna. Jadi kita melihat yang seperti ini, tidaklah kita melihat dengan pandangan merendahkan karena sifat yang ada pada orang itu, karena kita pun juga di samping kita orang berbuat baik, ada kekurangan-kekurangan yang juga yang ada kepada kita. Kalau setiap kekurangan yang ada pada diri itu akan menyebabkan orang itu mesti dihina, tak ada siapa orang yang tak layak untuk dihina, karena setiap orang punya kekurangan di situ. Jadi melihat kepada mereka lebih kepada melihat bagaimana kekurangan yang ada pada orang itu boleh disempurnakan, boleh dilengkapkan. Bagaimana kesalahan yang ada pada orang itu adalah diperbetulkan supaya tak berbuat salah. Hak orang bersalah itu bukan dikondem, bukan dihina, tapi diperbetulkan kesalahannya supaya dia tidak berbuat kesalahan. Hal yang wajar seseorang itu berbuat salah karena kita manusia. Yang tidak wajar kalau tidak mahu mengaku salah dan tidak mahu memperbetulkan kesalahan. Yang lebih teruk menganggap salah itu betul. Dengan dasar kebebasan, freedom, ini tubuh badan saya punya, terpulang kepada saya nak buat apa saja. No. Dalam hal ini kita tidak boleh untuk berkonsepkan seperti itu sebagai seorang muslim dan mukmin. Kita ada Quran, kita ada hadis, kita ada panduan yang wajib kita taat apa yang disuruh. Dalam hal yang seperti ini, baik jika pendekatan yang perlu untuk dilakukan kepadanya adalah mengetahui dirinya, identitinya sebagai seorang muslim atau sebagai seorang muslimah. Kalau perempuan menyerupai laki-laki contohnya, atau laki-laki menyerupai perempuan. Kalau kita berada di posisi itu, saya akan tempatkan saya punya diri dalam neraca iman yang saya yakini dan saya bangga dengan iman itu, dan itu satu kehormatan bagi saya, dan saya akan lebih mengaku
saya bersalah kalau saya tidak mampu jalankan apa yang dituntut oleh iman, berbandingkan saya akan membela diri dengan atas dasar kebebasan saya yang bertentangan dengan komitmen saya dengan iman itu, dengan syariat itu sendiri. Saya tidak akan mengorbankan prinsip saya dalam iman dan akidah saya dalam beriman kepada Allah dan Rasulnya dan apa yang disuruh oleh Allah dan juga Rasulnya semata-mata dengan dasar ingin memperbetulkan sikap dengan atas dasar ini kebebasan yang saya pertahankan. Dalam hal ini saya lebih mengaku untuk saya bersalah dan saya belum mampu memperbetulkan diri dan saya akan berusaha untuk memperbetulkan berbandingkan saya akan mempertahankan kesalahan itu sendiri. Jadi untuk saya melihat untuk melihat hal itu bagaimana untuk di overcome, untuk diatasi adalah saya akan ditimbang perbuatan ini menurut syariat betul atau salah. Bukan atas dasar kapasiti kebebasan yang saya mahukan. Ini menurut syariat betul atau salah. Oh ya, kalau menurut syariat ini betul, orang mau cakap apa terpulang. Tapi kalau menurut syariat ini salah, saya akan lebih patuh kepada syariat. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman kamu sehingga keinginannya, desire-nya, apa saja yang menjadi hatta dalam hatinya pun juga, hatta keinginan, kehendaknya, hatta syahwatnya, sesuai dengan ajaran yang aku datang dengannya. Hatta desire, hatta syahwat, mesti sesuai dengan ajaran yang datang daripada baginda Rasulullah SAW. Kecenderungan untuk menjadi laki-laki kalau dia perempuan, kecenderungan untuk menjadi perempuan kalau dia laki-laki, ini adalah tentunya adalah bukan selain ianya bertentangan dengan fitrah, bertentangan dengan konsep agama yang walaysa dzakaru kal untha. Dalam Quran dikatakan laki-laki tak sama dengan perempuan, ya kan? So perbezaan seperti ini yang sudah memang itu ketentuan nature yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya kena akur kalau saya laki-laki dan orang perempuan kena akur kalau dia perempuan, saya tak ada hak untuk merubah jantina yang Allah kasih. Dan saya tak akan benarkan orang lain pun juga merubah jantina yang dikasih. Perempuan tak boleh tukar kepada laki-laki dan juga sebaliknya daripada sudut pandang syariat, bukan daripada saya maksudnya, daripada sudut pandang syariat itu sendiri. Yang perlu untuk dilihat dalam hal ini mungkin kita akan merujuk kepada kisah Nabi Lut contohnya, apa yang berlaku kepada mereka. Kalau kecenderungan kepada laki-laki itu hal yang dianggap satu mungkin kebebasan atau saya sudah dicipta seperti ini, contohnya dengan alasan seperti dia cakap gitu kan. Kenapa Allah Subhanahu wa taala utus Nabi Lut untuk memperbetulkan sikap itu? Kalau itu atas dasar kebebasan boleh. Lalu kenapa Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam Quran bagaimana Nabi Lut berdakwah kepada mereka, itu perempuan ada, anak-anak perempuan saya ada, dari kalangan umat saya perempuan ada, mau kamu boleh kawin dengan mereka. Itu kan meletakkan sesuatu tepat pada tempatnya mengikut fitrah yang Allah letakkan kepada laki-laki atau kepada perempuan. Rasanya memandang kepada mereka dengan pandangan rendah tidak boleh karena masing-masing ada kekurangan, tak sesiapapun yang sempurna dalam hidup ini. Tapi lebih melihat kepada itu satu kekeliruan dan kesalahan mengikut syarak, bukan mengikut pandangan masyarakat. Dan solusinya pun juga dilihat daripada sudut pandang syarak juga. Macam mana saya akan perbetulkan? Kalau saya bersalah, saya akan perbetulkan saya punya kesalahan supaya tak berbuat salah lagi. Dan bukan mempertahankan kesalahan sebagaimana saya kata tadi. Sebagai tambahan, ni sedikit saja. Apa hukum, contohnya dia dah berubah jantina menjadi seorang wanita, contoh lelaki kepada seorang wanita, lepas tu tapi dia tetap dia solat. Dia solat, tapi waktu solat dia pakai telekung, pakai macam mana, Bib? Adakah sah solatnya, ibadahnya okey ke bagaimana, Bib? Dia berubah jantina maksudnya dengan operation segala-galanya. Dia dah operation segalanya, dah ada semualah. Dah nampaklah wanita dia tu. Lepas tu bila solat di belakang jemaah wanita, pakai telekung, sembahyang jemaah sekali contohnya, ataupun puasa pun dia tetap puasa, dia tetap berzakat dan sebagainya. Jadi segala ibadah yang wajib ni, adakah itu sah ataupun apa yang dia buat dah tak sah dah salah dah? Macam mana?
Of course, kalau pada ibadah-ibadah yang akan dilakukan, dia akan tertakluk kepada rukun dan syarat pada ibadah itu sendiri. Baik itu hajinya, zakatnya, atau puasanya dan salatnya. Apa syarat dalam salat, apa syarat dalam puasa, apa syarat seterusnya. Itu setiap hukum ada dia punya rukun dan ada punya syarat-syarat, itu wajib dipenuhi. Hanya pada hal-hal yang terkait dengan identiti dia. Kalau seseorang itu dilahirkan dalam keadaan laki-laki, maka dia akan jadi laki-laki sampai bila-bila. Betul. Sebab Allah ciptakan seperti itu, dan yang dicipta oleh Allah tidak boleh dirubah oleh sesiapapun juga. Yang diciptakan perempuan pun juga sama. Jadi dari sudut pandang syarak, seorang yang dicipta laki-laki, dia akan laki-laki. Dari segi muhrimnya, dari segi hak dalam warisannya, kalau dia berubah jadi perempuan tetap nanti, ikut lelaki punya. Kalau tidak nanti warisan faraidnya bertukar, kemudian auratnya pun akan bertukar, dan hanya pada bahagian yang kalau sudah macam bertukar dari segi segala-galanya, dan boleh untuk dia mengembalikan seperti sedia kala sebelum dia melakukan perubahan itu, dia kena mengembalikan apa yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang laki-laki, dan sebaliknya pun juga kalau dia seorang perempuan berubah kepada laki-laki. Dalam hal ini mengembalikan apa yang sudah diberi oleh Allah pada asal ciptaan itu, dan menjaga apa yang diberi, kecuali bila hal itu akan menyebabkan hilangnya nyawa. Dalam hal ini dia akan tetap berstatus sebagai laki-laki walaupun cara mandi pun lelaki dan sebagainya. Yes. I see. Hanya hal-hal yang boleh mengundang fitnah kalau itu pada penampilan dari pakaian apa semua. Mungkin laki-laki pakai t-shirt contohnya kan, tapi kalau dia ada bahagian-bahagian yang boleh mengundang gangguan kepada masyarakat daripada tubuh badannya dan sebagainya, dikenakan pakaian yang menutup yang mungkin lebih longgar, yang kira-kira janganlah nampakkan sangat kan perempuan tu. Supaya menjaga, karena dia dah tak boleh merubah. Kalau diberubahkan boleh membinasakan atau hilangnya nyawa. Dalam hal ini ad-dararul akbar yudfa' bid-dararil asghar. Bahaya yang besar boleh ditolak dengan bahaya yang kecil. Tetap itu satu kesilapan, tetap satu hal dosa besar merubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wajib untuk bertaubat. Tapi kalau sudah sampai kepada peringkat taubat itu untuk mengembalikan dia kepada identiti yang sebenarnya akan boleh membawa kepada kematian, maka dalam hal ini dielakkan kematian itu. Pada masa yang sama dia kena menjaga identiti yang sebenar, jantina yang sebenar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bahagian-bahagian yang lain termasuk warisan dan lain sebagainya. Baik, kita teruskan dengan soalan daripada penonton-penonton kita. Last question. Baik, daripada ini ada satu yang agak lucu sikit, tapi saya rasa saya nak baca juga sebab yalah, dia nak ilmu kan. Mana tadi saya ternampak dia nak tanya Habib tentang, alamak saya tak nampak nama dia manalah. Dia tanya, saya selalu ikut Habib Ali Zainal Abidin menerusi YouTube tengah lecturer dan sebagainya. Ni dia. Nama dia Haikal. Saya kena baca nama dia. Haikal_IFC. Saya selalu dengar ceramah Habib dan selalu diorang katakan perkataan fahimtum. Apakah maksud fahimtum? Diorang tak faham. Saya kadang-kadang berbual fahimtum. Part fahimtum ni dia tak faham. Sikit je Beb, kesian orang nak tahu Beb. Ya, ada dua kalimat yang selalu saya ulang kalau saya mengajar. Yang pertama ada kalimat fahimtum tadi. Yang kedua ada kalimat idzan. Mungkin terbawa dari mungkin guru saya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh dulu kalau mengajar fahimt. Jadi kalimat itu banyak mempengaruhi kepada saya kalau saya mengajar. Kalimat fahimtum itu
adakah kamu faham? Ataupun dalam bahasa pasarnya, faham tak? Lebih kurang macam tu. Ya, lebih kepada untuk tidak berpindah kepada apa maklumat yang akan datang saya akan sampaikan sebelum saya memastikan yang sebelumnya mereka sudah paham, supaya apa yang saya akan kata kemudian itu based on apa yang saya jelaskan sebelumnya. Kalau yang awal tak paham, macam mana yang akan datang boleh paham. Jadi karena pastikan dulu yang pertama itu faham, baru saya akan tambahkan yang next lah punya. Kalau kalimat idzan itu lebih kepada kalau begitu lebih kurang macam tu. Jadi dalam and then, is it? And then. Ya, and then. Kalau begitu, okey. Ya, jadi terbawa dengan guru saya mungkin. Jadi faham Tom? Gitu. Ya, mungkin ada yang sebab orang suka ikut Habib Ali punya video. Baik, kita teruskan dengan soalan yang ini daripada Almira Rian. Last question untuk part 2 kali ini. Selain dari mendoakan mak bapak kita yang telah pun meninggal dunia, bagaimana kita nak hilangkan rasa rindu kita pada mak ayah kita tu? Bolehkah kita minta agar ditemukan dalam mimpi? Kalau ya, bagaimana doanya? Ini daripada Almira Ryan. Dia rindu sangat mak ayah yang... boleh untuk seorang meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk melihat dan bermimpi orang tuanya sebagai ungkapan rindu kepada orang tua. Namun yang paling mustahak sekali adalah apa yang menjadi panduan daripada agama, daripada syariat, sikap anak kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Kerinduan boleh terungkap bukan hanya melalui mimpi, tapi melalui menziarahi pusat kuburnya, menziarahi kuburnya. Kerinduan boleh terlepas dengan kita mengingat wasiat dan nasihatnya untuk kita amalkan. Kerinduan boleh terlepas dengan kita bersedekah untuk orang tua meninggal dunia. Kerinduan boleh terlepas dengan boleh kita tunaikan dengan kita menyambung silaturahim dengan kerabat dan sahabat kita punya orang tua. Kesemua itu wasilah untuk kita tunjuk bakti kepada orang tua, yang dengan itu orang tuanya akan gembira di barzakhnya, dan bila diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dia bermimpi, dia akan melihat orang tuanya dalam keadaan gembira kerana anaknya tunaikan apa yang sudah menjadi sebab kegembiraan orang tua di barzakhnya. Jadi bukan hanya sekedar kita mau melepas rindu nak tengok, kita nak melepas rindu kepada orang tua, dia happy di kuburnya. Jangan nanti tu terlihat dalam mimpi dalam keadaan kau tak jaga aku punya wasiat. Betul juga. Satu hal yang mungkin dia akan lebih sedih kalau keadaan yang terjadi seperti itu. Tapi galfil hadis kena ya Rasulullah, adakah amal bakti yang boleh dilakukan oleh anak kepada orang tuanya kalau sudah meninggal dunia? Katanya ada. Menjadi imam saat dia meninggal dunia. Anak menjadi imam, lelakilah maksudnya. Yang kedua, mendoakan kepada orang tua. Yang ketiga, tunaikan wasiat. Yang keempat adalah menjalin hubungan silaturahim yang terjalin melalui orang tuanya. Baik kerabat orang tua, ayah atau ibu, atau kawan ayah dan ibu. Amalan menyambung silaturahim kepada kerabat dan kawan orang tua yang sudah meninggal dunia, itu bahagian daripada bakti anak kepada orang tuanya yang sudah meninggal dunia. Amalan bakti masih berterusan dan orang tuanya pun juga akan gembira dengan apa yang dilakukan oleh anak, karena anak menunaikan baktinya. Sahabat Nabi namanya Sa'ad. Katanya, ya Rasulullah, ibu saya meninggal dunia. Kalau dia hidup, dia akan bersedekah di jalan Allah. Katanya, boleh saya bersedekah untuk ibu saya? Katanya, ya, boleh kamu bersedekah. Maka dia buat perigi. Selesai diperigi itu dibuat, diwakafkan, dan beritahu ini sedekah untuk ibunya Sa'ad. Masya Allah. So Sa'ad buat amalan wakaf untuk ibunya, sehingga ibunya pun dapat pahala disebabkan sedekah daripada anaknya untuk ibunya. Ini yang terbaik, kerinduan yang mesti diluahkan oleh anak kepada orang tuanya. Masya Allah. Baik, kita rehat sikit. Alamak, ada satu soalan, Habib. Ni penting, tak apa, biarkanlah panjang sikit-sikit je. Tentang mimpi juga ni, boleh tak kita usaha, sebab untuk bermimpi berjumpa dengan Rasulullah SAW itu merupakan macam satu dream bagi setiap orang Islam. Boleh tak kita usaha untuk, dan ataupun bagaimana
kita dapatkan bermimpi Rasulullah SAW? Ya. Dalam konsep kita ingin bermimpi kepada Rasulullah, biarkan kita juga berharap agar mimpi itu dalam keadaan beliau senyum atau dalam keadaan beliau happy. Allah. Ya, apa sebab? Tentunya bermimpi kepada Rasulullah satu hal yang cukup luar biasa. Seseorang kalau melihat kepada baginda Rasulullah, dan tentunya satu hal yang baik akan didapat oleh orang itu daripada Allah dengan bermimpi Rasulullah. Yang perlu kita perhati adalah apa amalan baik saya yang of course dalam hal ini ingin bermimpi kepada Rasulullah, dan apa yang boleh dibanggakan oleh Rasulullah daripada umatnya selain daripada amal baik yang kita lakukan. Ya kan, kalau kita dalam hadis Nabi bersabda, kehidupan saya memberi manfaat kepada kamu, wafatnya saya pun juga begitu. Kata sahabat, macam mana engkau wafat memberi kebaikan? Kata Nabi, amal kamu disampaikan kepada saya. Amal kamu disampaikan kepada saya. Kalau amal kamu baik, saya gembira dan saya bersyukur. Maknanya Nabi happy. Dan kalau amal kamu tidak baik, saya memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermakna Nabi mengetahui amal perbuatan yang tidak baik dilakukan oleh umat itu sendiri. Saya kalau bermimpi Rasulullah, saya akan menjadikan apa yang saya harapkan daripada Nabi tersenyum dengan saya melihat beliau dalam mimpinya. Dan saya tidak mahu atau bukan tidak mahu ya, akan menjadi satu hal yang merunsingkan kalau apa yang dilihat dalam mimpi kepada Rasulullah dalam keadaan beliau tidak happy, karena dengan apa perbuatan yang kita tak seorang pun daripada kita yang terlepas daripada kesalahan dan silap. Jadi bila ingin bermimpi kepada Rasulullah SAW, pastikan meminta agar supaya beliau dalam keadaan happy, dan meminta agar supaya mimpi itu mimpi yang indah. Adapun wasilahnya untuk kita dapat bermimpi Rasulullah SAW, baru-baru ini ada Al-Habib Umar, ada cerita masa ada perang dekat Syam, dekat Syria. Ada seorang syekh daripada Syria yang ikut dalam manasik haji. Kita melaksanakan haji di kemah di Mina, saya ingat. Jumpa dengan Habib Umar dan beberapa ulama-ulama yang lainnya. Syekh ini cerita, saya didatangi oleh seorang perempuan, perempuan solehah. Dia menangis. Kata Syekh ini, kenapa kamu menangis? Syekh ini menyangka menangis karena mungkin lapar, atau mungkin situasi perang, atau situasi apa lah, katanya saya menangis ini 3 hari saya tidak bermimpi Rasulullah. 3 hari katanya. Kamu berapa kali bermimpi Rasulullah? Kalau saya hari-hari mimpi Rasulullah. Allahu Akbar, Masya Allah. 3 hari tidak bermimpi Rasulullah, dia menangis dengan begitu tangisan yang sampai Syekh tu tak tega, orang kata, tengok dia sampai menangis seperti itu kan. Kalau 3 hari aku tidak bermimpi Rasulullah SAW. Artinya kamu setiap hari tengok? Ya, setiap hari saya tengok. Masya Allah. Berapa wirid kamu dalam bersalawat? 15.000 setiap hari. Itu amalannya 15.000 kali. Itu perempuan 15.000 amalan salawatnya setiap hari untuk bermimpi kepada Rasulullah SAW. Jadi wasilah yang pertama adalah al-iktsar, memperbanyak salawat kepada Nabi itu bukan hanya di lisan, tapi kita perlu bersalawat kepada Nabi itu dengan penghayatan. Kita kena masa sebut nama Nabi, masa bersalawat kepada Nabi itu merasakan betapa dekatnya, sebab setiap orang bersalawat kepada Nabi dia akan jawab salawat dan salam kita kepada beliau, seperti dalam hadis, tak ada orang bersalam kepada saya melainkan salamnya akan dijawab. Merasa dekat kepada Nabi ketika bersalawat, merasa dekat kepada Nabi ketika bersalam, itu salawat yang paling berkesan kepada seseorang. Yang ketiga adalah sejauh mana kita menghayati kepada sunnah Nabi SAW, amalan keseharian seseorang yang dalam hidup ini. Katanya orang yang paling dekat dengan saya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Maknanya kalau dekat dengan Nabi paling baik akhlaknya, maksudnya ialah kalau mau dekat dan melihat dan rapat
tidak lain dan tidak bukan adalah kita punya akhlak banyak menyerupai dengan akhlak Nabi SAW. Mungkin 3 hal ini yang dan tidak putus asa untuk dia berdoa kepada Allah untuk mendapatkannya. Insya Allah itu yang menjadi amalan. Masya Allah. Baik, terima kasih. Kita akan rehat seketika, minum air dulu, dan akan kembali sebentar saja nanti. Terima kasih. Banyak-banyak Nabi, 25 Rasul tu. Nabi mana yang berkhatan dulu? Panggil awang. Kalau tak tahu tak apa. Tak tahu. Okey, terima kasih kerana mencuba. Okey, Cik, Assalamualaikum. Satu soalan, Cik. Banyak-banyak Nabi, Nabi mana yang berkhatan dulu? Jawapan dia? Jawapan dia benar Nabi Ibrahim. Betul. Jawapan dia adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Congratulations. Ya, kawan saya nak kasih hadiah. Kita kasih wang tunai, Cik, pada Cik. Voucher. Dia bukan voucher. Pakcik ada berapa keping tu? Kalau ada 4 keping, sekorang sekeping, pakcik. Iya dong. Bersedekah itu amalan Nabi. Dari hari Jumaat, pakcik. Ya. Kalau sedekah pahala. Pakcik pakai baju. Dari mana ni? Dari mana ni? Kami dari JM Sons General Contractor. Dia bikin rumah. Bagus, Cik. Cik, rumah kalau nak bikin yang belakang tu bos dia tu. Dia kasih itu semua, insya-Allah. Doakan kamilah. Cik nak beli bawang berapa, Cik angkat je. Pada pakcik dah bau, pada dia minta aku cuti besok. Okay, Cik, terima kasih. Thank you. Assalamualaikum. Terima kasih kerana ikuti rancangan Sautuddin ini sampai habis, sampai korang boleh nampak video yang aku nak cakap ni. Sebenarnya untuk kali ini Sautuddin tengah buat kempen. Kempen apa tahu? Kempen mencintai Al-Quran. Kerana bagi aku Al-Quran merupakan satu kitab yang diturunkan Allah kepada Rasulullah dan turunkan kepada kita untuk kita membaca, menghayati isi kandung Al-Quran. Hafal surah pendek-pendek kan best kan bagi aku nice. Jadikan dia sebagai salah satu aktiviti healing korang juga. 5 minutes, 10 minutes or even half an hour with Quran should be okay, insya-Allah. Dan semoga Allah akan merahmati anda dan kehidupan kau akan lebih power. And cakap pasal power ni, aku nak cakap pasal rancangan ini dibawakan khas untuk anda oleh satu company yang power juga, renovation company yang bagi aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada JM and Sons General Contractor. Okeylah, cerita pasal kebagusan diorang ni, aku secara sincere secara ikhlas aku nak ucapkan jutaan terima kasih kepada mereka kerana memberikan sokongan kepada Sautuddin. Kerana dia punya tauqir, dia cakap lah, Din, kau teruskan untuk buat dakwah, aku suka apa yang kau buat, aku akan sokong. Aku rasa macam Masya Allah. Dan sebab itulah aku nak ajak korang untuk sokong juga syarikat anak Melayu ni yang seriously diorang ikhlas, jujur dan juga amanah dalam mana diorang melakukan kebaikan ini, dan untuk memberikan khidmat mereka yang terbaik untuk rumah anda. Yang pertama, renovation memang korang kena renovate rumah apa? Die-die nak kena renovate rumah. So, why not? Korang cuba untuk hubungi mereka. Talian ada kat bawah ni. Dan juga boleh tengok diorang punya hasil kerja menerusi Instagram, TikTok dan juga Facebook. Tengok aja, give them a call and try. Sama ada okey ke tak, it's up to you guys. Tapi aku memang highly recommended benda ni, syarikat ni, JM Sons General Contractor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.